ada tiga penipuan besar. Yang pertama, kebanyakan projek rundingan terus ini bukan inisiatif baru daripada Pakatan Harapan, tetapi adalah projek yang diwarisi atau sambungan dari zaman Barisan Nasional. Bezanya, Pakatan Harapan telah meneruskan projek-projek ini dengan pemotongan kos yang menghasilkan penjimatan yang ketara. Rupa-rupanya projek rundingan terus Pakatan Harapan bukanlah RM6.61 bilion seperti yang diwawakan, tetapi sebenarnya hanya RM352 juta ringgit sahaja. Baki RM6.258 bilion ialah projek yang diwarisi dan sambungan dari zaman BN yang terpaksa diteruskan oleh Pakatan Harapan. Sekiranya hanya projek rundingan terus yang benar-benar di bawah inisiatif Pakatan Harapan diambil kira, iaitu sekadar RM352 juta sahaja, ia merupakan hanya 0.07% daripada nilai keseluruhan perolehan kerajaan tempoh itu. Dalam kata lain, 99.93% daripada jumlah keseluruhan perolehan telah ditawarkan melalui kaedah tender dan bukan rundingan terus. Jelas sekali adalah satu penipuan besar oleh Menteri Kewangan. Penipuan nombor dua, meletakkan projek zaman BN sebanyak RM6.258 bilion sebagai projek rundingan terus zaman Pakatan Harapan. Ini BN punya, dia pula cakap salah kita punya. Keraguan kami telah ternyata dan terbukti dengan senarai 101 projek yang didedahkan oleh Kementerian Kewangan semalam. Pertama sekali, senarai tersebut telah memasukkan 5 projek bernilai RM4.48 bilion yang telah ditawarkan oleh Kerajaan Barisan Nasional sebelum Pakatan Harapan menjadi kerajaan. Ini adalah projek menaik taraf kemudahan infrastruktur landasan berkembang elektrik di Lembah Klang, Pasar 2. Sebenarnya projek ini telah ditawarkan kepada syarikat tersebut dengan harga RM5.265 bilion oleh Kerajaan BN secara rundingan terus. Setelah mengambil alih kerajaan, Pakatan Harapan mendapati bahawa harga kontrak tersebut adalah terlampau tinggi. Setelah rundingan yang menyeluruh, Kerajaan PH telah bersetuju untuk meneruskan projek tersebut dengan harga kontrak yang jauh lebih rendah, iaitu RM4.475 bilion. Penyelesaian ini juga akan mengelakkan sebarang tindakan mahkamah antara syarikat dengan kerajaan dan mengurangkan sebarang kelewatan. Oleh itu, Menteri Kewangan sepatutnya memuji Kerajaan Pakatan Harapan kerana kami telah menjimatkan wang rakyat sebanyak RM790 juta. Di samping itu, ada lagi 4 projek di bawah Kementerian Peniti yang bernilai sebanyak RM8.2 juta. Diluluskan, dijalankan oleh BN pada bulan April tapi pun kira sama pihak kami. Contoh nombor 3, taingan Piala Dunia. Menteri Kewangan sepatutnya mengeluarkan projek tersebut daripada senarai ini sebab walaupun pihak RTM telah membayar RM29.9 juta, kesemua kos ini telah dikutip balik daripada pihak penaja iaitu Air Asia dan Maxis. Dalam kata lain, Air Asia dan Maxis bayar RTM, RTM bayar Sports Media and Distributor. So, kerajaan tidak menanggung sebarang bayaran. So, jangan pula masukkan kontrak ini bila kerajaan tak ada sebarang perbelanjaan. Berapakah jumlah sebenarnya projek rundingan terus yang diluluskan oleh Pakatan Harapan? Hanya jumlah RM352 juta merupakan perolehan baru rundingan terus yang dilaksanakan oleh Kerajaan Pakatan Harapan. Hampir setengah atau 48.3% daripada nilai keseluruhannya adalah untuk projek sistem pemilihan sisa pepeja baru di Taman Beringin Jinjang Utara bagi menggantikan stesen sedia ada. Projek ini diterajui oleh Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Selain itu, kontrak RM70 juta telah diberikan kepada Dewan Bahasa dan Pusaka untuk mencetak buku teks kurikulum standard sekolah rendah akibat kesuntukan masa. Satu lagi ialah projek rundingan terus daripada Kementerian Pertanian dan Industri Makanan, iaitu operasi bersepadu wabak rabies berjumlah RM2.98 juta. We know there's an emergency and we saw children die. We immediately approve whatever help. We said whatever help is needed, do it. Whatever amount, do it because it's people's life. And we are very proud to do this direct negotiation because we know lives matters. Sememangnya, Kementerian Kewangan Pakatan Harapan mengamalkan sistem tender terbuka selaras dengan Manifesto Pilihan Raya Umum 2018 PH. Kami akan memastikan sistem tender terbuka digunakan dengan meluas dan terus, terutamanya untuk projek-projek besar. Dan dengan hanya 0.07% daripada jumlah keseluruhan perolehan kerajaan PH adalah projek rundingan terus. Jelas sekali, Pakatan Harapan mengutarakan janji untuk menerima pakai sistem tender terbuka selaras dengan prinsip accountability dan keterusan.
Sebagai kesimpulan, Menteri Kewangan juga harus berterus terang dengan mendedahkan projek rundingan terus zaman Barisan Nasional. Dan yang penting sekali, projek rundingan terus yang diluluskan oleh beliau sendiri dalam Kerajaan Perikatan Nasional. Menteri Kewangan harus membuktikan semua projek rundingan terus yang diluluskan oleh beliau adalah teratur dan berkepentingan awam.